satu inisiatif kerajaan melalui anak syarikat sawit Kinabalu untuk mengeluarkan minyak masak yang dipanggil Sayang. Jadi minyak masak ini ada yang 1 kilo, 2 kilo dan 5 kilo. Jadi harga minyak masak ini yang bersubsidi ialah sama seperti di pasaran RM2.50 1 kilo. Manakala yang tidak bersubsidi kita jual yang 2 kilo dia rendah sikit daripada yang ada di pasaran iaitu RM13.20. Dan 5 kilo sebotol ialah RM31. Dia lebih murah daripada yang dijual yang tidak bersubsidi. Tapi yang bersubsidi kita harganya sama seperti yang ada di pasaran ini. Jadi kapasiti sawit mengeluarkan minyak yang bersubsidi ini ialah 150 ton satu bulan. Manakala yang tidak bersubsidi ialah 100 ton satu bulan. Jadi kita berharap dengan adanya tambahan pengeluaran minyak masak yang dibuat oleh kumpulan sawit ini, maka saya harap tidak ada lagi isu kekurangan bekalan minyak di pasaran. Ya, keutamaan kita di negeri Sabah, kita jaga dulu rakyat kita yang kurang bekalan ini. Jadi saya harap jangan ada lagi menyeludup atau jual di lain tempat. Sana jual, sini tiada. Jadi kita harap peniaga-peniaga yang dilantik ini bertanggungjawab dalam soal seumpama ini.